Sir, pulau Juli. Bangun ikut diketan leh, nama boleh. Umah buat ni. Tadi. Ini melukuh. Alamat tain tadi. Ini negur. Kau tahu tu? Oh, cium lagi ya nom. Oh, sadin kata ya nom. Oh, ay tadi ya roh aboh. Tadi, sadin kata. Ini kata tadi. Oh, mana kita mata? Oh, bungkus buat. Oh, mau dia awak ni? Mata banyak pun saya guan put kata. Cikang jangan jangan tahu siapa sekarang cuci ayam. Duduk nak, Jim. Jim kau darah korang ni. Dikit. Jim dan Jim serpah. Kakak itu tidak nyes. Lo, curi orang. Nanti, tante kita awam. Purang ni, zoom terus. Purang ni, sorry. Sorry, kali no rezim tak. Ah. Odi, berke kuti. Sehumai yang nanti ke yang nanti. Adim reni haya tu. Betul, rezim ngadi adi. Tapi asal itu master benar ya, bau di mana, mana, awi aina. Siapa jual jual kembali lepas. अंगूर के जो दीदारी मैं गिन के लिबांग नहीं होने वाली जी गिन मारो भैया मनी के आओ के तादी तादी ये वही की ताते जाम बालू बालू बुला लाया फिर तीसरी लीड कोटा जाना दे तीसरी नारंजनी सिनी बेस्ट है कि मैंने गेम रहने स्टार रिवादा किन किन तक इतना ऐसे हो कि सही हैं। सॉल्व करने। उसका कौन? हाँ। कौन जाए ये पार जो हो जो लुटी, पूरा लहाई वगैरह। पार कर दे बाबा। तो इसीलिए ये बात जो दिमाग चल इस पोला है। Kalau ni mah pada tuh sahaja saja. Nih sendiri. Kamu sendiri. Belum tak kerja. Nama guru dia. Guru kita tidak baik. Guru kita mana? Sudah. जैसा कि पारी है जूनी पुनान्ताई के उमाई तो ये मार जूनी अपने मामा मुझे रंगना ले उपर रंगना उन्हें रंगनान्ताई ये ज़रा इंडिकेट से जी उपाते हैं अपनेरा हेलो ये बात है वो ये कारण बाद में अगला क्यों बचा तो और जी मैं बाप मार के मिलने में ना उस ना ची बनते ना पाजी पानी जी संपूर्ति जी कमज़े से जमा कमज़े कौन है इस बच्ची ने क्या कहा अल्पार्टा बोल परान क्यों ना इसलिए उम्मीद मना रहे हैं मेरा ताकि सुना सही सा तुम तुम बांगो संध्या फिर तो आए क्या कि पानी लो पूरा Aduh, aku jenar. Kau pulang angau, negur tolak. Sini angau. Aku nak kasih mesin kartu negur, nak sama cepat cepat bini mana, kau tanya pelanggan. Sim dua ruh. Nong sim dua di, nong di abu di sodin kata di. Oh, baik baik. Nampi esok. Sodin Allah sodin tak, asim sakal esnya ini apa? Kau lagi uliru nong lagi.
Yeah, the
man for the wheel. Body day di korna. Lab nang gibo ni bitar kana kumbani. Pagu kaya ba mawande? Nepal ab pachim bitar nga kuri. Karani karan na jalo. Indian na ka. Bye. Thank you.